Ucapan. Ucapan was a very nice friend. You will be sorely missed. Ucapan son of Satinat. I like to tell my mom, my dad, for this. May the force be with you. Macam gorila. Hi. Too bright. Hi. No, look at the camera. Berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya disambut dengan gembira. Maafkanlah jika ada terlanjur perkataan, diharap supaya jangan disimpan. Ku berdoa selamat panjang umur murah rezeki, semoga Tuhan akan memberkati. Selamat hari raya, hari untuk kita bersukaria. Selamat kami ucapkan untuk kita hingga sampai tahun depan. Selamat